And now we are beginning to load. Fish. Fish. Machine fish. Sumpit bang, sumpit. Ni kalau siapa-siapa saya panggil tak dengar kan, saya sumpit aja bang. Apa bang? Tak boleh masuk, Masya Allah. Dapat. Seriously? Paket ya, boleh. Macam pindah rumah. Ya Allah. Gede. Pasulah kak. Tapi barangnya tak banyak sebenarnya. Tapi pasal dia bungkus. Dia bungkus kan biar takut pecah kan. Yasmin dah balik dulu. Pasal Yasmin dah start sekolah. Bukan SPM. Itu apa? Dia sudah college. Dah politeknik kat Singapore. Dia ada apa? Presentation lah, projek dia kena tak boleh tukar tak hari bulan. Yes, sini sampai tingkatan 5 kan? Sana 4 aja. 4 lepas tu terus college. Okey. Abang jangan bang, ya Allah mak, abang jangan bang. Ya Allah. Des, dengar kain songket lah. Dengan songket, jangan main-main pun boleh sing-sing lengan. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Thank you very much. Hey, astaghfirullah. Abang, stop it. Stop. Shoo. Is it one hole for me? Okay, ada boleh. Jadi besar kan? Besar. Okay, nanti kita tengok boleh tak? Dah jam apa ni? Ini dah jam 4. Astagfirullah. Sana masuk sekolah dah umur apa? Masuk sekolah umur kindergarten kan? Kecil sekali betul sekolah tadika, umur 3 tahun dah boleh masuk. Tapi saya tak nak anak saya semua masuk umur 5 tahun. 5 tahun baru masuk sekolah. Tujuh tahun dah jadi satu lah. Kalau sini sampai tingkatan 4 aja. Kalau express lah. Kalau normal biasa punya tingkatan 5. Wah, best. Alhamdulillah. Memang khas. Cun-cun. Tapi sekali lagi kena standby lori tak? Standby lori Alibaba. Kasim Baba punya lori. Alhamdulillah. Thank you. Okay, Alhamdulillah. Thank you. Terima kasih lah abang-abang semua. Takak gambar yuk. Takak gambar yuk sama-sama. Amri and Am. Abang. Ha? Mana? Oh, belakang lori. Ayuk, mari. Mari. Am. Amri satu Am, satu Am juga. Satu Amri, satu Am. Ni pendek ah. Ha? Sumpit bang. Sumpitkan dia bang. Lupa dah beli shield tu shield Honda ya. Tapi kalau Cik Man ni gram dia nak susah saya ada shield. Check in bang. Kakak kata check in juga. Check in taruh fragile. Just check it in, then they will put fragile. Apa something like odd size objects. Okay. Okay. Yes. Yes. Otherwise, they throw in the garbage bin. Yeah. Correct. No excuse. Yes.